Assalamualaikum dan salam sejahtera. Gerakan menyifatkan rasuah umpama kanser yang merebak. Gerakan melalui kolom khas Sinar Harian menyifatkan rasuah bermula dengan istilah duit kopi dan kemudiannya melebar seperti raksasa yang menelan etika dan moral dalam sistem masyarakat kita. Gerakan menyambut ulang tahun penubuhan rasmi ke-53 pada 25 Mei yang lalu. Tanggal 25 Mei 1968, Parti Gerakan Rakyat Malaysia secara rasminya mendapat kelulusan pendaftaran daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia (JPTM) dan pada 25 Mei ini, genap 53 tahun gerakan bergiat aktif dalam persada politik negara. Gerakan menyampaikan mesej kepada ahli-ahli parti supaya kekal berjuang bersama parti demi mencapai kestabilan politik semasa perutusan secara langsung diadakan di Facebook page rasmi parti. Gerakan keluarkan 5 video khas bersiri sempena hari penubuhan rasmi parti. Gerakan mengambil inisiatif untuk mengeluarkan 5 video khas bersiri sempena sambutan hari penubuhan rasmi kali ke-53. Antara isi kandungan video tersebut adalah sejarah penubuhan parti, presiden-presiden parti, ideologi parti, logo dan lagu parti, konflik Palestin dari perspektif kemanusiaan dan agama. Gerakan mengadakan forum bertajuk Konflik Palestin-Israel dari Perspektif Kemanusiaan dan Agama secara langsung di Facebook page rasmi parti. Program tersebut diadakan untuk memberi kesedaran kepada orang ramai bahawa kerajaan Malaysia sangat peka dan ambil berat mengenai isu Palestin dan Israel. Pelaksanaan PKP dan suntikan vaksin dapat memutuskan rantaian COVID-19. Gerakan berpendapat pelaksanaan PKP salah satu cara untuk memutuskan rantaian COVID-19 selain daripada suntikan vaksin. Apa yang penting adalah, adakah anda sudah bersedia untuk ambil suntikan vaksin? Gerakan puji tindakan kerajaan mendengar suara rakyat apabila menamatkan perkhidmatan Tajuddin. Pemuda Gerakan menyokong keputusan kerajaan untuk menamatkan perkhidmatan Datuk Seri Tajuddin Abdul sekaligus dilihat Kerajaan Perikatan Nasional mendengar suara dan pendapat rakyat. Tindakan tersebut juga menunjukkan kesungguhan Kerajaan Perikatan Nasional untuk mewujudkan budaya accountability dalam kalangan pemimpin negara. Gerakan sumbang 50 karton air minuman kepada mangsa kebakaran Tanjung Aru, Sabah. Gerakan Sabah menyumbang sebanyak 50 karton air minuman kepada mangsa-mangsa kebakaran Tanjung Aru Sabah di Masjid Al-Kautar yang diwakili oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Petagas yang berhormat Awang Abisa. Turut hadir PDRM Sabah Pengerusi Datuk Alex Low, Bahagian Putatan Pengerusi Jimmy Sim, Bahagian Putatan Naib Pengerusi Datuk Stanley T, Bahagian Putatan Setiausaha William Oi, Ketua Penerangan Sabah Dennis Khan dan Ahli AJK Sabah Arthur Ng. Jom kenali budaya Sabah dan Sarawak. Gerakan mengadakan forum Jom Kita Kenali Budaya Unik Sabah dan Sarawak secara langsung di Facebook page rasmi parti sempena sambutan Pesta Keamatan dan Hari Gawai 2021. Forum tersebut digairahkan oleh beberapa pemimpin muda daripada Perikatan Nasional iaitu Pemuda Gerakan, Pemuda STAR, Pemuda SATP, Pemuda PBB Sarawak, Armada Sabah dan Pemuda PAS. Gerakan menegaskan public figure atau influencer bertanggungjawab untuk menunjukkan contoh teladan yang baik. Gerakan berpendapat public figure, influencer atau sesiapa mempunyai pengikut yang ramai harus menunjukkan contoh teladan yang baik terutamanya kepada anak-anak muda. Kenyataan terbabit disebabkan baru-baru ini pula isu pasangan influencer daripada Malaysia yang dikenali sebagai Durian Kimchi mempersedakan pakaian tradisi orang Iban. Gerakan kutub pembohongan kerajaan DAP mengenai pelan induk wilayah ekonomi Pantai Timur. Gerakan mengutuk kerajaan Pulau Pinang apabila berbohong mengenai penyerahan pelan induk wilayah ekonomi Pantai Timur (EMP) kepada Kementerian Alam Sekitar. Gerakan kecam kerajaan DAP Pulau Pinang isu jangkitan COVID-19 di tempat kerja. Pemuda Gerakan Pulau Pinang mengecam kerajaan negeri tersebut kerana tidak mampu mengawal jangkitan COVID-19 di tempat kerja. Gerakan desak pemimpin DAP jelaskan isu penderma vaksin dengan syarikat Farmaniaga Sdn Bhd.
Gerakan mendesak Chow Kon Yao dan Lim Guen Eng menjelaskan isu mengenai Farma Niaga Berhad menafikan ada hubungan dengan penderma vaksin yang viral baru-baru ini. Dalam pada itu, pemuda gerakan mengecam kekurangan dalam sistem kerajaan negeri Pulau Pinang dan menyoal adakah Chow Kon Yao dibingkai kerana dihina dua kali berturut-turut mengenai isu vaksin. Wakil rakyat Pulau Pinang digesa turun padang bantu rakyat dalam pendaftaran vaksinasi. Gerakan menggesa pemimpin-pemimpin kerajaan DAP Pulau Pinang agar turun padang di kawasan masing-masing sekiranya mahu 100% penduduk di Pulau Pinang daftar vaksin. Dalam pada itu, kerajaan Pulau Pinang diingatkan agar membuat program saringan komuniti bersasar kepada penduduk di kawasan masing-masing. Kerajaan Pulau Pinang didesak buat pemeriksaan wajib di terminal bas Komtar. Gerakan mendesak Kerajaan Pulau Pinang untuk melakukan pemeriksaan wajib di tempat tidur gelandangan terminal bas Komtar. Gerakan desak Kerajaan Pulau Pinang buat siasatan mengenai surat tawaran vaksin. Gerakan mendesak Kerajaan Pulau Pinang untuk melancarkan siasatan menyeluruh mengenai surat tawaran vaksin yang tidak jelas dari Yong Chi Kong. Sekian sahaja gerakan news kali ini daripada saya Amira Kamaruzaman. Assalamualaikum dan salam sejahtera.